kau bunyikanlah lagi. Ayah! Kau bunyikanlah lagi. Kita orang baru nak tengok. Tak nak. Akak, kat kampung sebelah ada fun fair. Kita orang baru nak tengok. Tak nak. Akak, kat kampung sebelah ada fun fair. Kita orang nak pergi? Boleh? Pergilah. Kita orang mana boleh pergi sendiri? Kita orang nak pergi? Boleh? Pergilah. Kita orang mana boleh pergi sendiri? Akak kena bawa. Tak nak. Sebab akak dah pergi. Akak kena bawa. Tak nak. Sebab akak dah pergi. Ulu. Pergi sendiri je. Tak ajak pun. Tak sayang kita orang lah tu. Ulu. Tak ajak pun. Tak sayang kita orang lah tu. Siapa yang tak sayang? Cakap, cakap. Enggak. Pergi fun fair tak bawa kita orang. Siapa yang tak sayang? Cakap, cakap. Enggak. Pergi fun fair tak bawa kita orang. Fun fair? Dah lama tak ada. Opa pernah pergi ke? Fun fair? Dah lama tak ada. Opa pernah pergi ke? Selalu. Masa dulu-dulu. Ada apa kat situ? Macam-macam ada. Selalu. Masa dulu-dulu. Ada apa kat situ? Macam-macam ada. Mainan baling botol. Baling gelung. Pancing ikan. Mainan baling botol. Baling gelung. Pancing ikan. Macam seronok je. Jom pergi Upah. Upin teman. Ipin pun, Ipin pun. Rose pun. Macam seronok je. Jom pergi Upah. Upin teman. Ipin pun, Ipin pun. Rose pun. Koranglah tuyul tu. Koranglah tuyul tu. Gagaklah. Kat sini kau main. Gagaklah. Kat sini kau main. Mak kau duk mencari. Baik pergi cepat. Iya. Saya mau ikut. Mak kau duk mencari. Baik pergi cepat. Iya. Saya mau ikut. Ish, sibuk je. Ish, sibuk je. Bye. Bye. Opa, Nana itu. Opa, Nana itu.
Macam mana ni? Sebab ni lah kau tak bagi naik. Macam mana ni? Sebab ni lah kau tak bagi naik. Dah, duduk diam-diam. Kejap lagi elok lah tu. Dah, duduk diam-diam. Kejap lagi elok lah tu. Mana apa tahu? Dulu-dulu pun selalu macam ni. Mana apa tahu? Dulu-dulu pun selalu macam ni.